Jam 6.15 petang, pasukan polis dari Balai Polis Sipak, Petaling Jaya telah berjaya membuat tangkapan ke atas dua lelaki berumur 27 dan 36 tahun yang sedang berdiri di sebelah sebuah lori di pekarangan kuil Taman Impian Baiduri, Jalan 224, Seksyen 51A, Sungai Wei, Petaling Jaya. Jadi, kedua-dua lelaki ini kita telah tangkap dan mempunyai rekod lampau. Salah satu mempunyai 22 rekod lampau. 5 kes pecah rumah, 5 kes samun, 4 kes dadah, 5 kes curi kenderaan, 5 kes curi. Dan seorang lagi mempunyai 9 rekod lampau dan 1 wanted kes dadah. Dengan dipandu arah oleh mereka, pihak polis telah ke sebuah premis besi buruk di Taman Desa, di Taman Desa Ria, Petaling Jaya, dan menjumpai satu lelaki berumur 36 tahun dikenali sebagai Boy. Dan lelaki inilah yang membeli semua kabel-kabel yang dicuri. Jadi kita telah dapat pencuri dan pembeli sekali. So kita rampas juga alat-alat mencuri ini, kata, beg plastik hijau mengandungi sarung kabel yang telah dipotong. Kita rampas juga tangga aluminium, topi jenama cutter and bug dan beberapa batang kunci. Serbuan yang seterusnya dilakukan oleh Balai Sungai Wei. 6.20 petang, kita telah berjaya menangkap Bennett. Bennett bersama rakan sejenayah dia. Bennett berusia 32 tahun, mempunyai 12 rekod lampau. Antara rakan sejenayah dia mempunyai 27 rekod lampau. Kedua-dua mereka ditangkap dalam sebuah rumah, dan di dalam sebuah rumah tersebut kita merampas beberapa barang yang dipercayai juga telah dicuri dari premis lain, iaitu sebuah tadika